Sementara itu, susulan kes nyanyian lagu kebangsaan dalam Mandarin dan Bahasa Arab, 5 individu diambil keterangan dalam siasatan kes berasingan itu. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzir Muhammad berkata, lagu Negaraku yang dinyanyikan dalam bahasa Mandarin didapati berlagu di sekolah jenis kebangsaan Cina Mahua, Seremban tahun lalu. Dua saksi iaitu pegawai kanan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan dan guru besar sekolah itu telah diambil keterangan. Bagi kes nyanyian Negaraku dalam bahasa Arab pula, kejadian didapati berlaku di Sekolah Kebangsaan Batu 4 Gurun Kedah. Polis telah mengambil keterangan guru besarnya, pegawai pendidikan daerah dan individu yang merakam dan memuat naik video terbabit. Rakaman percakapan daripada beberapa lagi individu dijangka dilakukan dalam tempoh terdekat. Kes disiasat mengikut Akta Lagu Kebangsaan 1968 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1988.